Bun. Bunung lah ni. Dia pasal besi je. Hmm. Jo, ya. Baby duduk mikir macam mana? Yang pertama macam ni, baby. Yang kedua, yang sama. Aduh, kamera tu benda yang berbahaya. Din, mana ada jalan tak? Jalan situ ke? Jalan situ ke atas ni? Tak ada. Aku jalan tu ada. Atas lelaki-lelaki kalau kat sini boleh kayuh.